Umat surgawi ialah anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan Tuhan Pencipta. Seperti yang tertulis, sekiranya kamu anak-anak Abraham, kamu mengerjakan pekerjaan yang dikerjakan oleh Abraham. Anak-anak Tuhan harus berkelakuan seperti anak-anak Tuhan kemana sahaja mereka pergi. Alkitab berkata bahwa jika kita tidak menerima kata-kata yang benar, yaitu kata-kata Kristus dan ajaran soleh, kita akan bersifat angkuh dan jahil sehingga menimbulkan iri hati, perkelahian, pencacian, syakwa sangka yang buruk, dan pikiran keji dan tidak mengenal kebenaran. Menerima kata-kata yang benar bermaksud mengikuti dan memegang firman Tuhan. Apabila kita dekat dengan firman Tuhan, kita akan merendahkan diri dan diselamatkan. Memandangkan Tuhan berfirman, latihlah diri menjadi orang yang salih. Jadi betapa pentingnya hidup secara soleh. Apabila Anda belajar atau bersukan, Anda akan menjadi sempurna melalui latihan. Sama juga untuk pergi ke surga, kita harus menjadi soleh dan sempurna. Manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan. Sama seperti ulat memakan jarum pain, anak-anak Tuhan memakan firman Tuhan. Apabila kita tidak makan, kita menjadi lemah. Begitu juga, apabila kita tidak makan makanan rohani, kita akan berasa lapar dan lemah. Oleh itu, kita perlu makan banyak firman Tuhan dan berkongsi dengan orang lain. Marilah kita sentiasa belajar firman Tuhan agar kita dapat hidup, mengajar orang lain, dan membimbing mereka kepada keselamatan dengan segenap hati dan minda. Kita tidak harus menambah atau mengurangkan sesuatu daripada Alkitab, tetapi harus mengajar Alkitab sebagaimana adanya. Tertulis, hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukkan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai khamir seluruhnya. Jika Anda membuat adonan yang hanya mencukupi untuk sebuku roti, hanya seorang sahaja dapat makannya. Namun, jika Anda menambah ragi kepadanya, ia akan mengembang dan cukup berkongsi kepada beberapa orang. Begitu juga, jika firman Tuhan memasuki seseorang yang hatinya keras, walaupun dia hanya mementingkan sendiri dan tidak berkongsi apa-apa dengan orang lain, dia tidak dapat bertahan tetapi sangat mahu berkongsi dengan orang lain. Api Roh Kudus mulai menyala di dalamnya, untuk menyelamatkan orang lain dengan firman kehidupan. Sebelum Anda menerima kebenaran ini, Anda hidup menurut keinginan fisikal. Namun, sekarang Anda telah menjadi anak Tuhan, jadi Anda tidak boleh berbuat demikian lagi. Selepas dibaptis, kita telah datang ke kerajaan rahmat dalam Kristus. Jika Anda melakukan apa yang betul, Anda akan pergi ke surga yang abadi. Tetapi, jika Anda tidak mengikut firman Tuhan, bahkan dalam kerajaan rahmat pun Anda akan jatuh. Sebab itulah Tuhan, yaitu kasih, memberikan ajarannya untuk mengubah kita agar kita dapat melakukan perbuatan anak-anak Tuhan dan membawa kita ke surga. Memandangkan kita tidak dapat melawan iblis jika kita menjauhkan diri daripada firman Tuhan, Tuhan berulang kali meminta kita mengenakan seluruh perlengkapan senjata Tuhan dan memiliki pedang firman. Kita tidak dapat berbuat apa-apa dengan kebolehan sendiri kerana kita ialah pendosa. Tuhanlah yang dapat memenuhi segalanya. Oleh itu, kita harus selalu berdoa kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Alkitab berkata, sebab keinginan daging adalah perseteruan terhadap Tuhan. Mereka yang hidup
dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Tuhan. Janganlah kita membuang fikiran Tuhan dengan apa yang diingini oleh keinginan daging. Tetapi Anda perlu takut akan firman Tuhan semasa Anda hidup sebagai orang asing di bumi ini. Sebab kita harus hidup soleh dan menerima ajaran yang soleh adalah kerana kita ialah warga syurgawi. Orang yang akan pergi ke syurga harus menerima ajaran Tuhan, menjadi orang yang soleh dan hidup menurut firman Tuhan. Sekarang, Tuhan mengubah tubuh kita yang hina ini menjadi seperti tubuhnya yang mulia. Untuk mengubah Anda menjadi makhluk indah yang akan hidup di kerajaan mulia, Tuhan meminta Anda untuk menerima ajaran yang soleh dan melatih diri untuk menjadi orang soleh. Untuk membimbing ramai orang ke jalan keselamatan, marilah kita mempunyai hati yang baik dan perbuatan baik sebagai anak-anak Tuhan. Saya berharap Anda akan menerima ajaran soleh, melatih diri untuk menjadi baik dan soleh, serta untuk mengasihi, supaya Anda dapat memuliakan Tuhan dan menghasilkan banyak buah.